arms ayah. Okey korang, kita baru je lepas teman si Itik tu buat konten dia. So dia kena teman kita buat konten kita pula. So kat sini ayah nak beli hadiah untuk Amar Nazhan. So benda 2 million subscriber. Bukan ayah seorang kan, ayah dengan Itik juga eh. So ayah dengan dia akan beli barang untuk so kalau korang nak tengok barang apa, jom. So korang, kita dah ada Itik. Yes, ada Itik. Anak Itik tu memang di dalam bola. Ayah lebih-lebih yang bentar ya. Sikit ya. So you rasa ni nak beli apa? Untuk Mika, Mika rasa sebenarnya 2 million subscriber arm ni. Yep. As for ni, Mika macam I ingat nak beli untuk dia sweater. Hoodie lah. Hoodie, yep. So macam arm dia suka Uniqlo. So Mika akan pergi ke, orang kata apa? Uniqlo. Butik Uniqlo lah. So you? I nak beli. Tengok kalau kat Uniqlo ada yang berkenan dekat mata, I beli Uniqlo. Kalau tak, I pakai H&M. Okay, okay. So then so, lagi easy lah kan? Yep. Sekali Uniqlo lah. Kan? Okay, dah. Jom. Jom tengok. Buntal. Kau Buntal? Ya. Yeah. Saya dah jumpa dah. I nak ingat nak beli ni. Ya, kalau you pakai ni semua macam Amel. Dah pula you nak cari untuk arm kau untuk I. Untuk diri sendiri. Tadi cakap untuk I. Yelah, kita boleh swap. You beli ni, I beli ni. Lepas tu, you pakai ni, I pakai ni. Oh, gitu. Weh, siapa nak swap pula? Oh, you tak mahu. Okay. Oh. Fine. Buntal, betul-betul. I ingat nak belikan ni, this one. Hmm? Tapi so, I rasa I try pakai dulu lah. Sumpah lah, orange. Ya, nampak dah macam orang kata apa, menyinar. Nampak sikit. Ke kadang-kadang macam ni? Ya, so macam ni. Hari dalam amari dah. Macam ni, you rakam tengok I, sesuai ke tak? Okay? I try pakai. Okay. Ya tu tak tahu dengan kalut pakai baju. Apa? Oi. Kalut. Oi. Macam ni. Pekerja Shopee. Nice sikit lagu Shopee. Eh, cantiklah. Di Shopee pi. Cantik. Ya. What do you think? You look so handsome. Tapi ni this is not for you. Ya, yeah, I'm buying for not for me. So macam ni, ayah. Cantik atau tak cantik? Dia cantik ah. Cantik? Okey. Sesuai ah. Nanti jap I buat tester. Hello, welcome back to channel Amar Nazhan. Yeah. Kena. Boleh ya? Nampak agak ni am ah. Tapi rasa macam am tak muat macam you. Muat. Am buncit. Tak ada. Sorry, am terkutuk pula. Okey. Okey. Okeylah. Okey, I buat pusing dengan maut. Okey. Wow, cing. Okey. Lagu kena. I kena buat model. Lagu. Oh, ya. Allah, cantiknya. Allah. So, sekarang ni... Jangan nampak kurus tak? Malal ayah. So, sekarang ni kita nak cari baju. Hoodie. Jom. Itu hoodie I. Muntai. Yalah, I nak tengok juga kau ada yang I berkenan. Oh, okey. Jom, kita tengok. Cari hoodie. Oh, biasa dia tu. Asyik marah. Sebab I lapar you. Eh, tadi bukan dah kenyang ke? Lapar balik. Ui. Tapi I nak diet you. Tak apalah, you dah bahagia kan? Tak apa. Malam ni I besukan. You bahagia tu, pipi you tembam tu. I bahagia dengan siapa? Mana I tahu. You kawan dengan I, lepas tu you sumbat-sumbat makan. Yes. Ayah nak apa bawa? Ayah nak apa bawa? Ya. Yeah. Memanglah jadi macam ni hasil dia. So you kena bersyukur you ada I. Sebab I menjaga pipi you. No. I nak kurus you. Tak boleh jadi ni. Dah you, mana hoodie you ni? Jom kita cari. Okay, sekarang kita dah sampai dekat H&M. So jom. Kita cari baju untuk Amar Nazhan. Serius tak tahu nak cari baju apa. Mika rasa baju apa eh? Am suka tak colour kuning? Tenet ke tak? You tu dia eh. Masuk toko nak beli no? Tak, okay. Okay, you bicara dulu eh. Okay. I pun rasa macam nak beli something. Ya ke? Nak beli apa? I nak beli hati you. Matamu melamakanku. Main eh. Tahu tak you record kamera ni? Tengok macam main. Korang kalau tengok inilah budaknya. Yang banyak mulut. Ni. Okey, ayah dah jumpa. Tada! Cantik ayah. Kan? Kan? Bakang? Depan. Wow. Size S. Agak-agak dia muat tak? S tapi untuk dos size Mika rasa macam muat. Sebab dia macam besar kan? Kan? Haa. Sekejap, kita tengok macam ni.
I think nice. Comel ni. Eh, macam masak dengan air punya tudung. Betul. Masuk. Ya, nanti kan. Cuma I ambil terus lah. Boleh? Jom lah, bayar. Lagi, tunggu apa lagi. Bayar. Tapi kan, kot-kot lah kalau kita jalan-jalan tiba-tiba nampak yang lain. Kan? Sekejap, air jeling. Tapi macam... So, betul lah. You dah sure nak beli ni, eh? Yup. Alright, let's go. Jom. Baju dah ambil. Dah beratur. Tengoklah panjang mana. Panjang. Macam ni. Panjang. So, berhati tak? Rasa macam cantik. Dia akan pakai tak? Kita paksa dia pakai. Kalau dia tak nak pakai, memang ayah tak nak bagi apa-apa dah ke Am. Serius. So, Am kena tengok konten ni, okay? So, ayah bayar dulu tau. So, tired. Sebab tadi first kan sebelum start konten ayah kan, ayah pergi teman si Itik tu buat konten dia lah. Pergi sana sini lah. Okay, agak penat lah kat situ kan. So, kita nak balik, kita nak tengok reaction Am. Kita nak cari Am and then kita bagilah hadiah yang tak seberapa ni. Harap-harap Am sukalah. So, kalau korang nak tengok, stay tune. Tada! Ayah dah beli. Yang ni ayah punya, yang ni Mika punya. Risau Am yang turun. So, ayah rasa Am dekat atas, dekat macam biasa tingkat 3. So, jom kita terjah. Okay, kita dah sampai dekat tingkat 3. So, kita jom cari Amar Nazhan. Wish. Yeah. Dah terlalu tahu tengah buat apa? Tengah minum. Oishi. So, Am. Pergi mana? Pergi jalan-jalan. Cari makanan. Nah, Am. Ayah bagi adalah sikit hadiah untuk Am sempena 2 million subscriber. Itu dia yang sebut nama you je. Hah? Dengan ni, dengan Mika. Macbook. Macam Macbook you, I rasa begini lah. Macam malu nak bagi. Dia sebut Macbook ke? Ni Mac H&M. Wah, beli saya. Ni Mac H&M. Wah, ni untuk Am. Sempena 2 million subscriber. Kenapa beli baju? Nanti Am boleh pakai. Hello, oh, welcome back selalu to channel Amar Nazhan again. Kenapa tak beli? Takut. Takut. Boleh pakai. Sorry lah kalau Am tak suka. Suka, cantik. Let's share. Okay, ni daripada Mika. Weh, budak-budak muda, bye. Baju alright. budak-budak muda. Budak-budak muda. So, ni daripada Mika pula. Uniqlo. Mika tahu Am suka pakai Uniqlo. So, Mika beli Uniqlo. Biar aku tengok sekejap baju. Try. Sekejap, aku tengok. Ni warna weh. Wow, warna oren. Habis hitam. Boleh pakai sampai rosak. Dahlah hitam. Pakai baju oren. Pakai sampai rosak. Ni, Mika cakap kan? Ni, untuk pakai pergi paranormal. Nampak ni, sikit. Paranormal apa? Pergi mana-mana abang cakap abang Shopee. Kuasam. Ada takut dah. Dia cakap baju Shopee tu. Jenuh hai. Itu dia. Jenuh hai duduk beli. Abang Shopee tu. Macam mana? Ini siapa? Kau ambil siapa? M. Wih, aku S. Mana ya, S? Mika pakai man. Tadi. Tadi Mika pakai cantik kan? Okay. Tu badan kau. Betul. Ini saya. Betul. Melonggar. Tak apa. Kalau besar sangat, contoh Am pakai hari ni, esok Mika pakai. Okay, thank you very much. Baik, Abang Shopee. Thank you. Thank you so much. Ini kita orang ikhlas daripada kita orang Am. Kita orang maksudnya apa yang ada main kita orang ni. Asno dapat baju Shopee ni. Tengah bulan. Lebih kurang lah. Dah akhir bulan dah you. Akhir bulan. Boleh lah kita jual iPad balik. InsyaAllah. Am dia pernah ada tercakap dekat kita orang yang dia nak MacBook. So insyaAllah kita orang. Wow. Lama sikit lagi lah. Depends on rezeki kita orang. Okay. 3 million subscriber. Wah. Yeah, 3 million. Lagi. Ya, boleh cepat. So kita doakan terbaiklah untuk Am. Ini okay. Paling hina 1974. Rasa. Okay Am, so congrats Am eh. Alright. Am tahu tak S tu tak apa? Ah, S tak apa. Su. Patutnya beli baju Rado boleh sebut. So Am, okay nanti Am pakai jangan tak pakai no. Okay itu saja. Ayah kata kalau Am tak pakai, ayah terasa. Betul. Okay.
Okey, dah. Okay, bye-bye. Mai. Kenapa kau tak ambil S? Sebab... Sebab takut orang tak muat. Tak muat. Ambuncit. Buat S gila. Ambuncit. Okey korang, itu sahaja konten Ayah untuk kali ini. So korang jangan lupa like, subscribe and share. Bye.